kawan-kawan semua masih keep kami. Kita tunggu lagi sekejap lah. Siapa sini belajar dalam English? Cuba raise your hand. Oh, ramai juga English. Okay, untuk admin ni dia tak ada masalah sangat. English ke, Malay ke, dia... Sama awak nak jawab jawab soalan tu, rojak pun tak apa. Haa, ah, boleh-boleh. <coughs> Dua bahasa. Eh, dalam dalam soalan SPM tu, kalau atas tu awak pergi cakap bahasa Melayu, tulis bahasa Melayu, bawah awak tulis bahasa Inggeris pun tak ada masalah. Eh? Admin tak ada masalah, asalkan maksud dia sampai. Tapi jangan pula mix Mix BM English dalam satu ayat Tapi kalau misal kata macam dah tak tahu sangat perkataan tu apa boleh je Tak ada masalah lah saya rasa Kalau untuk biochemistry tu mungkin lah Kena tanya balik cikgu awak Tapi kalau internet match, So far tak ada masalah Okay so dalam 70 orang Okey, uh, dah 8.35, saya rasa kita dah boleh start. Mungkin kawan awak tengah makan ke apa ke, eh. Nanti uh, mungkin saya akan keep tengok a uh, page ni balik eh sebab nak admit diorang masuk. Okey, um, uh, siapa baca doa tadi? Uh, Haras eh, Haras SMK Ishams. Okey, boleh tak open mic? Kita baca doa dulu eh sebelum mula. Okey, silakan Haras. Dengarlah suara Aras, dengar tak? Oh my god, Safi Safi dah masuk eh. Safi. Ah okey boleh tak baca doa? Safi boleh baca doa? Haras tak dapatlah. Mic dia rosak. Ya yeah, saya. Ah okey boleh je. Okey. Bacakan doa doa sebelum tu macam dalam kelas. Jom. Yeah. Yeah, okay. Baik Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan lam taqbala. Allahumma la sahla illa ma ja'alta wa sahla ma anta salam wa sahla illa shi'ta sahla. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi sallam. Alhamdulillah alamin. Alright, okay, thank you um, Safi daripada SMK Syams um kita boleh mula uh, nak, tapi nanti kejap-kejap lepas 2 minit lepas 2 minit saya kena tengok page ni eh sebab nak kena admit dia masuk okey um sebabkan kita tak banyak masa ya eh, sejam setengah je lepas tu tah tahulah kan differentiation ni uh, banyak sangat bendanya okey jadi um untuk a uh, part ni um part limit eh uh, differentiation ni ada ada empat jenis eh satu yang tak ada x kat dia tak ada uh, satu ada satu huruf x je eh. dekat dekat dalam ni bracket ni okey yang kedua ada x ada dua x eh okey kalau ini bila dia darab kita kena buat uv lah eh guna formula Okay, yang ketiga pun sama. Ni yang kat atas ni tak ada X. Eh. Yang ni tak perlu buat UV Eh, yang tak perlu buat U per V. Okey yang ini ada x atas ada x kat bawah so ini perlu u per b eh okey untuk yang jenis ini awak kena pisahkan dia punya pecahan okey ini ini secara general eh sebab saya tahu korang uh, power nanti dalam group ke nanti saya boleh isikan tempat kosong dia okey uh, sebab saya rasa ni tak perlu explain kot eh sebab asaskan okey yang enam ni pun uh, kita pisahkan pecahan eh jadi dua fraction okey untuk limit uh, kita ada tiga jenis had eh? Bila kita masukkan had dia 0 Kat sini kita akan terus dapat nilai dia Negatif 3 per 8 okay. Untuk yang kedua ni uh, Bila kita masukkan limit had dia 4 kan masuk dalam ni 4 square tolak 16 dapat kosong 4 tolak 4 dapat kosong So dapat bentuk kosong per kosong okay. So kalau kita dapat bentuk yang ini eh, Apa kita perlu buat kita kena faktorkan eh, Dah faktorkan kita akan simplify Lepas tu baru masuk nilai 4. Okey, yang ketiga kita ada bentuk infinity per infinity. Maksud, cuba masukkan cuba masuk ke infinity kat sini. Infinity kuasa 2. So dia akan infinity lagi, eh? Yang ni pun sama. Okey, per dengan infinity kuasa 2. So kita akan dapat bentuk infinity per infinity. So apa kita perlu buat? Kita kena bahagi dengan x kuasa tertinggi. Maksudnya ini kena x squared. Yang ni per x squared, ni per x squared. Okey, so nanti ini akan jadi satu kat sini. Yang ni akan jadi 1 kat sini sebab per x squared. Okay, yang ni akan jadi 3 per x kan kat sini. Okay, bila masukkan infinity, dia ni eh. Bila masukkan 3 per infinity, dia akan jadi macam ni. So, kita akan dapat 2 per 3 per x kan. Eh, per dengan satu lah. Okay, so bila ini 3 per infinity, okay, ini akan kosong eh. Kalau ini akan dapat kosong. Okay, so jawapan dia adalah 2. Okay, kalau 3 per kosong, ini adalah infiniti kan? Eh, kalau 3 bahagi infiniti, kita akan dapat kosong eh. Okay, so itu nombor 3. Yang ni. Okay, kalau ada, kalau ada soalan, um, awak stop je saya eh. Kadang-kadang saya tak boleh tengok chat. Cikgu? Ya, ya. Yeah, saya kejap. Aduh, nak masuk. Cikgu? Ya, yeah, ya. Yeah, saya. Saya rasa, cik ra cik ra cik saya cik cikgu tak record. Oh, yelah. Kejap eh. Oh, okay, boleh je semua rekodkan. Kejap rekod meeting. Kejap eh. Oh, ramai pula nak masuk ni. Okay. Okay. Oh, ada lagi nak masuk. Okay, so uh, yang tadi tu, Uh, saya akan isi tempat kosong masukkan dalam group okay, kita nak belajar aplikasi pembezaan dia sekarang eh ini cantik ni okey so aplikasi pembezaan eh kita ada empat so kita ada four parts eh okey part yang pertama kita ada uh, equation of uh, ni equation non-linear equation ni eh, persamaan lengkung Eh. Um, kita ada persamaan lengkung eh. Bila kita differentiate dia, eh, bila kita differentiate dia, ini kita differentiate dia, kita akan dapat apa ni? 2x. Kan? Okay, so kalau ini adalah gradient function. Okay, kalau awak tengok nota awak eh, gradient function. Gradient function eh. Okay, kalau daripada gradient function nak dapatkan persamaan lengkung, kita akan kamekan. Eh, kita akan integrate, kamekan. Okay, kenapa uh, dipanggil? Uh, kenapa dipanggil gradient function? Fungsi kecerunan. Kenapa ada fungsi? Kenapa tak kecerunan sahaja? dia fungsi dia terhadap apa tu? Okey, so kita tengok sini. Okey, let's say kita ada straight line. Okey, yang ni tiga eh. So, ini adalah y equal to 2x plus 3. Okey, ni contoh. Ini contoh. Eh, contoh. Okey, so kalau kat sini kita tahu kecerunan dia adalah? Dua kan? Dua. Okey. Kalau kita... <laughs> kalau kita bezakan dia, kita akan dapat apa? Dua. Dua. Eh? Okey. So itulah um. dia eh. Dia adalah kecerunan. Um, dan dan sebenarnya eh dy per dx ni dia adalah um, kalau kita ada dua titik sini eh. Okey. So kita ada ini y2. Ini y1. Okey. So ini adalah x1. Ini adalah x2. Eh. Okey. Macam mana kita nak dapatkan kecerunan dia? So dia apa tu? Y2 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1. Kan? Okay. So ini adalah ni. Eh? Difference in Y per dengan difference in X. Okay. Itu, inilah konsep uh, konsep kecurunan eh. DY per DX. Okay. Tapi in case kita ni linear. Okay. So kalau linear memang senang lah. Eh, untuk linear senang cerita dia memang akan sama Okay, dekat mana-mana pun, dekat titik ni kecerunan dia dua. Dekat titik ni kecerunan dia dua. Dekat titik ni pun kecerunan dia dua. Okay, in case kalau kita ada lengkung. Okay, kita ada lengkung. Kita ada curve. Okay, curve ni eh, kalau kita tengok dia punya um, apa tu nama dia? Uh, tangent eh. Tangent dia kan sentuh satu titik kan. Okay, sentuh. Okay, tangent dekat sini kecerunan tangent dia macam positif kan. Okay, berbeza dengan kecerunan dekat sini dekat titik ni kecerunan dia negatif eh okey okay. dekat titik ni kecerunan dia negatif titik ni kecerunan dia positif okey dekat bawah kecerunan dia zero eh yeah. sebab tangent dia straight line okey so ke, uh, gradient dia eh, kecerunan dia berubah-ubah dekat titik tau okey berubah-ubah dekat titik So dia bergantung pada titik mana kita nak okey dan kebergantungan itu okey jap sebelum tu saya nak tengok ada siapa nak masuk kita dah. Hmm. Mana tadi. Okey. Kebergantungan dia tu adalah bergantung pada nilai x sahaja, eh? Okey, kecerunan kat mana kita masukkan nilai x dia? Kecerunan ni berapa? Masukkan nilai x dia. Okey. So inilah kita panggil fungsi kecerunan, eh, gradient function. Itu sebablah function dia bergantung pada x. Kalau awak tengok kat sini kan bergantung pada x. Eh, titik x Y tak ada kaitan. So kalau X kita 3, uh, so kalau X kita 3, titik persilangan kat 3 kan? Okay, kecurangan 3. So dy per dx di dia adalah 6 eh. Kecurangan tangent dia 6. Okay, kalau misalkan kata dekat sini, negatif 2. Ya, titik negatif 2 eh. 4 contohnya. So masukkan negatif 2 dalam X, kita akan dapat kecurangan tangent dia negatif 4. Okay. So itulah gradient function eh. Dia ada fungsi terhadap X. Eh. Bergantung pada titik X. Okay. Bila dah dapat kecurunan tangent. Okay. Kita ada dua cara. Eh. Dua jalan. Kalau kita nak persamaan normal. Kita kena cari kecurunan normal dulu. Eh. Normal gradient. Okay. Kalau kita nak. Uh, apa. Tangent ni. Equation tangent ni. So kita tangent ni kan dia adalah straight line. So straight line kita guna formula straight line lah. Y sama dengan MX tambah C. Eh, uh, sama ada equation ni ataupun kita ada uh, formula eh. Formula persamaan tangent ni. Okay, uh, ini adalah formula persamaan garis lurus. Eh, saya suka guna formula ni daripada Y sama dengan MX tambah C. Kalau kamu biasa guna Y sama dengan MX tambah C. Kamu kena masukkan uh, Kecerunan tangent dia. Kemudian titik dekat mana titik pertemuan tu? Eh titik titik pertemuan a tiga tiga garis ni, garis lengkung, garis tangent dengan garis normal eh. Okey, titik pertemuan ni normal dia a uh, 90 darjah. Okey, titik pertemuan ni dekat 32. Okey, so masukkan sini 2, sini 3. Nanti dapatkan C. Okey, kalau kita guna formula Okey, kalau kita guna formula, so dia jadi apa tu? Y tolak Y1 kita apa? 2. Eh, tengok titik eh, titik persilangan ni. 2 sama dengan okay, tangent tadi tolak dengan 3. Okey, so Y equal to 6X minus 18 plus 2. So Y equal to Okay. Okay, so kalau kita guna formula, kita akan terus dapatlah persamaan dia. Tak payah nak ganti-ganti balik C tu eh. Okay. Macam mana nak dapatkan persamaan normal pula? Okay, so kalau kecerunan tangent dia 6, eh, kecerunan normal ni dia nanti degree kan? So dia punya, eh, uh, dia punya apa dia punya ni hubungan dia? Kecerunan tangent dengan kecerunan normal ni eh. Ha, apa kecil apa yang dia punya ni? Dia punya hubungan dia. Ha. Okey, apa dia gauge? Apa dia? Sekejap, sekejap. Ha, memang juga nak beli macam tu. Okey, so ini adalah uh, apa serenjang eh? Hmm. Okey, serenjang negatif satu eh. So uh, apa gradient tangent gradient times normal gradient so akan dapat negatif 1 so dia punya hubungan dia adalah negatif so kalau awak punya negatif rasa terbalik kan so, kalau kita punya tangent 6 so normal kita punya gradient negatif 1 over 6 eh yeah. okay. persamaan normal so benda yang sama eh yeah. sama macam persamaan tangent kecuali kita guna kecerunan yang kita dah dapat ni y tolak 2 equal to negative 1 over 6 x tolak 3. Okay. So nanti awak solve sendiri eh. boleh sama dengan berapa. Okay. So itu yang pertama. Eh, kita nak main idea je dulu. Nanti kita cuba jawab soalan. So, kita ada uh, curve. Eh, question curve. Kemudian kita pergi ke gradient function. Kemudian kita ada um, titik persilangan. Okey, titik tu kita perlukan dia punya x sahaja eh, untuk dapatkan uh, tangent gradient. Okey, lepas tu kita boleh dah ada gradient tangent, dah ada titik, so kita boleh buat persamaan tangent. Dah ada kecerunan normal, kita boleh buat persamaan normal. Okay. So kalau kita nak pakai persamaan normal, kita tak perlu cari persamaan tangent, eh? Tak ada error kat situ. So tak payah lalu ikut situ eh. Okey. So ini awak tak perlu salin nanti takut tak sempat. Eh? Awak tengok je, korang tengok je apa saya buat. Lepas tu fahamkan, tak faham uh, terus um, interrupt saya. Nanti saya cuba explain semula. Uh, kan saya ada YouTube live tu kan? Uh, nanti awak tengok, awak boleh tengok balik dan salin lah eh, daripada situ. Okey. So yang kedua, kita ada maksimum minimum. So ini adalah um, uh, yang famous juga eh application dia. Okey, so kita ada yang ini eh kecurunan dia kat sini negatif, Kecerunan kat sini positif. Okey, bawah sekali ini adalah m equal to 0. Okey, dekat sinilah dia punya paling minimum. Eh, ataupun yang ni. Eh, paling maksimum which is dy over dx equal to 0. Okey. So kalau kita punya ini eh kalau lah dia cakap pasal uh, titik pusingan, titik pegun, eh titik minimum atau maksimum. Eh kalau dalam bahasa Inggeris, okey, turning point, static point, minimum or maximum point. So ini semua refer to no gradient. Eh semua refer to dy over dx equal to 0. Okey, so macam mana nak buat ni? Okey. So ini adalah 3x kuat tolak x cube plus 2. Okey. Jadi dy per dx dia adalah? 6x Minus 3x squared eh, Okay, so ini sebabkan dia kata um, kecurangan tangent ni tak ada uh, apa titik minimum maksimum eh. So, dia equal to zero. Dy per dx ini adalah dia punya apa ni? Saya cakap tadi, gradient function dia eh. Uh, kecurunan uh, fungsi kecurunan eh. Okay, so fungsi kecurunan dia adalah 6x tolak 3x squared. Okay, so bila dia equal to z, bila dia paling maksimum maksudnya uh, kecerunan ni tadi equal to zero. Eh? So kita akan dapat x je Okay, kalau kita kalau kita tengok uh, function ni, function ini, kita expect dia berbentuk cubic kan? Eh, sebab dia negatif kan? Kita expect dia berbentuk cubic macam ni. So kita akan dapat dua titik, minimum dengan maksimum. Eh, concave up dan concave down. Okay. So kita nak kita nak cari mana satu titik yang bawah mana satu titik yang atas. So kita buat dia equal to 0. So jadi macam tu. 6 a uh, 3x faktorkan dia 2 tolak dengan x. Betul? Faktorkan dia. 6x tolak 3x squared. Okay, so 1x equal to 0 and another 1x equal to 2. Eh Si Allah. Sekejap. 6x. Okay, so 1x equal to 0 and another 1 is equal to 2. Okay, macam nak dapatkan y dia? Y dia kita kena masuk dalam yang asal. Y. Eh? Jangan masukkan dalam yang pink tu pula. Yang pink tu adalah d1 per dx. Eh? Okay, masukkan dalam tu. So, 0... 3 plus 2. So ini 2. So, so ini 2 lagi 1 masukkan x tu 4 3 minus 2 plus 2 berapa tu 6 lagi 1 2 6 eh <laughs> sorry sorry 6 je okey so koordinat titik pusingan dia adalah 0 2 dengan 2 6 Okay, jadi kita tak sure sekarang ni Mana satu maksimum, mana satu minimum Yang kosong dua ke ataupun yang dua enam So, kita buat pembezaan kali kedua Okay, so kita ada ni tadi 3x2 tolak x kuasa 3 tambah 2 Okay, buat pembezaan kali kedua 6x minus 3x2 Eh, sorry Sorry, sorry dy per dx. dy per dx equal to 6x minus 3x squared. Okay, so pemerintahan kali kedua dia adalah 6 minus 6x. Okay, so when x equal to 0, okay, this one 0, so dia jadi apa? Dia equal to 6 ya. Yeah. 6 ni adalah positif eh. 6 positif eh. So, bila positif, kita senyum. Okay, bila X equal to 2. Okay, bila equal to 2. Berapa ni? Negatif 6. Okay, so masam. Okay, so masam maka titik kosong 2 ni adalah minimum. Titik 2, 6 ni adalah maksimum. Okay, so ini um, aplikasi dia yang kedua eh, ni maksimum. Okay, kita tengok uh, soalan aplikasi uh, application sikit eh. Okay, kebun Aiman berbentuk je ada tak siapa-siapa nak masuk. Okay, kebun Aiman berbentuk segi empat tepat. Okay, kita lukis sikit segi empat tepat. Okay. Dan dia bercadar ingin memagar kawasan tersebut berukuran 6X Okay, so this one 6x, this one 4 minus x. Cari panjang, pagar yang diperlukan apabila luas kebun itu adalah maksimum. Okay, so apa yang dia nak maksimum? Okay, luas eh, area. Okay, so biasanya kita akan label dia dengan A lah, eh, area. Okay, jumpa, saya tulis kat sini. Okay, so, <laughs> Okay, area eh, 6x 4 minus besar sangat lapis yang kat sini sebab sini uh, 6x 4 minus x ok kalau nak buat uh, pembezaan dekat sini kan A ni uh, perlu UV tak Perlu UV tak? Kenapa tak? Sebab kita boleh. yes. Okay. Kalau kita boleh expand, kita tak perlu UV. Eh? Walaupun I cakap tadi kat sini, uh, ada X sini, ada X sini kita kena guna UV. Tapi sebab sini kuasa tujuh. Eh? Tak ada siapa nak expand kalau kuasa tujuh. Okay. Tapi kalau... Um, kalau macam ni, in case macam ni, better expand daripada guna UV. Okay, so kita expand. 24x minus 6x squared eh. Okey, bila dia kata luas tu adalah maksimum, maksudnya dA per dx sama dengan kosong. Eh? Okey, so kita buat 24 tolak 12x. Sama dengan kosong. Okay, so 12 sama dengan Cikgu, cikgu Yes Ada, ada cikgu nak masuk so... Okay, sekejap Ada cikgu nak masuk Sekejap, so... okay, ya Boleh tak? Tak ada pun uh, ni Request Muat lagi ni, baru 80 Okay, baca chat je Haa, tu lah boleh tak dia request lagi sekali? Delete, the, uh, apa, close tab lepas tu create lagi sekali. Oh, dah masuk. Alright. <coughs> okay. Okay, so 24, 12X. Kejap eh, kenapa eh saya punya. Saya pun tengah cas pun. Okay, 12X. Uh, so, X ni equal to 2 kan? Eh, sekat-sekat lah pula Okay um, Okay, so apa maksud dia bila X ni sama dengan 2? Ada siapa-siapa boleh interpret? Apa maksud dia bila X sama dengan 2 tu? Apa maksud dia? nilai X bila area minit maksimum ah, apabila X tu sama dengan 2 itulah nilai luas yang paling maksimum, ok kalau awak tak percaya, awak boleh try eh, cuba awak try um, uh, bila X sama dengan 1 eh eh kenapa ni, Jom, saya try kat sini jap, ok bila bila X sama dengan 1 tak juga dapat Eh ke saya punya bateri <laughs> Bateri pen ni dah habis Okay Try balik uh, Bila Bila X sama dengan 1 eh Okay so buat try A X sama dengan 1 Okay Tolak 6 1 Okay cuba try Berapa tu? 24 tolak 6 18, 18. Okay Bila uh, X sama dengan 2 Ya Allah. Eh, kejap. Saya tukar bateri pen kejap. Okey, cuba kejap buat dulu. Okay. So bila bila x equal to 2 dapat berapa? Okay So bila dia equal to 2 Oh ok dah Okay berapa tu 48 uh, 48 minus 12 eh? Okay, so 36. Okay, awak oh, boleh try yang lain-lain tu. Eh, memang kita akan dapat bila X tu 2 lah luas dia akan paling maksimum eh. Okay, so bila soalan ni dia kata cari panjang. So, bukannya nak luas tu eh, dia nak panjang. So, uh, buatlah 6, 2. So, ini ada 2 kan? Ada 2 panjang. So, tambah dengan 2. 4 Eh kenapa eh tersekat-sekat Saya rasa Saya first time buat live streaming ni So mungkin berat pun Okay so ini adalah panjang dia Okay yang ketiga So boleh faham eh Satu kita ada uh, Gradient function tadi Dia ada kecerunan normal, kecerunan tangent Persamaan tangent, persamaan normal Okay yang kedua kita ada Uh, titik maksimum dengan minimum eh titik pusingan okey yang ketiga uh, kita ada kadar perubahan okey so kadar perubahan eh kalau kita nak kadar perubahan y dia adalah dy per dt kadar perubahan x dx per dt okey kadar perubahan tinggi Biasanya dh per dt. Kadar perubahan isi padu, dv per dt. Kadar perubahan luas, da per dt. Okay. So, uh, ini adalah perkataan-perkataan uh, yang yang kita akan tukar kepada dalam bentuk simbol. Okay, so kadar perubahan ni apa? Rate of change kan? Rate, rate of change of area. So DA kan? DA per DT. So dia ada per DT. DT ni adalah berkaitan dengan masa kan? Okay, sebab kita ada ini kan tengok masa kan? Okay. <coughs> per second. Kalau siapa yang belajar fizik ni biasalah. Okay. okay. <coughs> soalan. Okay, kita terus soalan. Luas permukaan. Yes. So, uh, ada orang yang tanya. <laughs> ada soalan ke? <coughs> uh, kalau okey gini, kalau kalau uh, nak tanya awak kena interrupt je eh, saya. Ada, ada nak tanya? Ataupun chatting. Uh, kalau ada chatting nanti um apa ni bukan kena kuasa 2 ni apa tadi? Saya ada silap ke? Kat mana kuasa 2? Okay, taklah. Eh? Yeah. Alright. <coughs> um. Okay, so kadar perubahan. Uh, luas permukaan bagi sebuah cube. Okay, so kita lukis cube sikit. Tengok macam mana dia bentuk cube. Okay. So let's lah X ni. Eh, dia punya panjang dia. Okay, dia kata luas bertambah dengan kadar tetap 15. Okay, tu apa maksudnya? dA per dt. So ini adalah benda pertama yang korang kena tulis eh, untuk menjawab soalan. Uh, transform uh, transform soalan tu kepada bentuk uh, simbol. Okay. Lepas tu dia kata cari kadar perubahan bagi panjang sisi. Okay ni find rate of change um, for the length eh. So uh, kita ada dx. Eh. Maksudnya dia nak apa ni? dx per dt berapa? Eh? So dia punya keyword dia adalah kadar. Mesti per dengan detik. Okay. Ketika isi padu cube ialah 125. Okay. So kita tahu volume dia 125. Okay. So macam nak buat ni. Kita perhatikan kita ada A, kita ada X, kita ada V. Kita ada T. Okay, biasanya kita ada uh, Kalau kita nak DX per DT eh. Okay, DX per DT Awak tulis Kita mesti buat chain rule tu eh. Chain rule tu, eh, petu darab tu So, DX kat atas DT kat bawah eh. Apa nak letak kat tengah-tengah ni okay, Kita tengok kita ada nilai 15 okay, So, DA DA Okay Supaya nanti bila let's say kita cancelkan yang ni uh, Dapatlah DS per DT kan So mesti pandai buat chain rule tu eh Okay dan chain rule ni memang kita tahu Kena buat sendiri <laughs> Dia tak ada dalam kertas formula Okay bergantung pada apa yang kita nak uh, Awak kena libatkan lagi satu uh, Unknown eh Macam kalau dia nak X dengan T uh, Mesti Libatkan lagi satu huruf eh Okay so uh, Kita nak DS per DT Okay, kalau kita tengok kat sini kita perlu akan kita perlu ada dA per dt. dA per dt dah ada 15. Okey, yang ini dx per dA ni kita biasa tak ada kan? Kita yang ada A sama dengan something dalam bentuk X. Eh? Supaya nanti kita boleh dapatkan dA per dx dia. Okey. So ini adalah luas eh. Macam mana luas permukaan uh, formula dia? Sebab kita nak differentiate ni. A dengan X ni. Macam mana luas dia? 6x2. Okey, 6x2. Sebab ada 6 permukaan kan. Eh? Ni eh, sebab dia nak luaskan eh, bukan isi padu. Okey, so kita differentiate akan dapat 12x, eh. Okey, eh uh, dia kita differentiate dapat 12x. Dia kata eh uh, dia kata ketika isi padu cube ni ialah 125. Kenapa dia cakap macam tu? Sebabnya kita nak x dia. Eh. Okey, maksudnya bila isi padu cube ni 125, x dia berapa? Isip pada kip berapa? X kuasa 3 kan? 125 kan? Jadi X sama dengan? 5 Ok, 5, 5. 5 Ok, so apabila X ni 5 Ok, berapa dapat? 12 darab 5 60 Ok, 60 Ok, so kita ada DA per DX eh. Dekat formula yang kita buat ni adalah DX per DA jadi Satu per Enam puluh Okey, darab dengan D A per D T Kita ada lima belas Okey, so kita boleh Dapat jawapan Lima belas per enam puluh Lima belas puluh Okey, satu per empat Ataupun ni boleh dapat Nanti kosong Okey, satu per empat boleh Kosong lima boleh Saya ah, kosong ada 0.25. lima Okay, se so itu je eh kadar perubahan okey kita tengok um, small changes eh uh, okey macam tadi jangan keliru eh soalan uh, rate soalan rate dengan small changes ni okey rate ni dia kan beza dia sebab ada perkataan kadar je eh ada je perkataan kadar ada je perkataan rate uh, korang mesti buat chain rule untuk jawab eh Jangan letak delta okay, Sebab delta ni hanya untuk perkataan kecil ni eh, Sangat kecil Sangat kecil sehingga kan kita sebut dia sebagai delta okay. So dia macam uh, Ini kan tadi saya ada tunjukkan Macam mana dy per dx ni adalah kecerunan um, Yang besar eh yang besar So dia adalah lebih kurang Macam contohnya macam ni tadi hmm? Macam ni tadi Okay let's say lah Kita ada ni Ini dy ini dx kan. Okey, kalau kita ambil kecil-kecil kat sini. Ini adalah delta y, ini adalah delta x. Eh. So dia dia akan menghampiri, eh. Dia akan menghampiri delta y per delta x. Okey, basically kita untuk untuk uh, SPM level ni kita akan equal je. Eh. Sebab dia punya nisbah dia akan sama lebih kurang. Okey, soalan. Okey, jejari sebuah bulatan meningkat dari 2 ke 2.02. Apa maksud dia? Apa maksudnya? Kalau perubahan kecil Y, delta Y, perubahan kecil X, delta X, perubahan kecil jejari? Delta J boleh, delta R eh, biasanya delta R lah. <coughs> Okey, perubahan kecil luas, delta A, perubahan kecil uh, isi padu, delta V, perubahan kecil tinggi delta H. Okay. Ha, okay. So delta J adalah okay, uh, meningkat. Eh? So meningkat dia akan positif. Lepas tu yang latest ke yang sebelum. So tolak eh. 2.02 tolak 2. So 0.02. Okey, soalan nak cari perubahan kecil luas. Okey, macam mana tu? Apa soalan nak? Delta eh? Okay. ha, Soalan nak delta A Okey, yang inilah sebenarnya uh, aplikasi yang paling mudah eh, dalam pembezaan. Yang last sekali. So, kalau kita nak delta A, so macam mana tu? Dia punya formula adalah delta A per delta J sama dengan DA per DJ. Okey, formula ni pun macam korang kena wujudkan huruf-huruf dia. Okey. <coughs> Okey, kita nak delta A. Delta J sama dengan DA per DJ. Okey. Uh, kita ada tak A in terms of J? Apa tu A in terms of J? Kita ada apa tu? Bulatan kan? Eh? eh? Okay, so kita ada bulatan. So kita ada je jari R. Eh? Okay, ni saya letak R lah. Okay, R. R. Okay, so macam mana nak dapatkan area ni? R ni? Pi R squared. Pi R squared. Okay. So, kalau dA per dR? 2 pi R. Okay. okay. So, 2 pi R. Uh, R kita berapa ni nak masukkan? Kita masukkan yang asal eh. Dua. dua. eh Ha. Uh, so, 2 pi dua. So, four pi. Okay. Uh, so, ini adalah di DA per DR. Four pi. Okay, kita nak delta A. Maksudnya, delta R ni kita kena darab. Pergi belah sana kan. Darab kan. Okay. So, berapa delta R kita? 0.02. 0.02 Okay, berapa tu? 0.08 Pai eh Okay Okay, so itu sahaja eh Untuk pembezaan Kita dah boleh jawab soalan Kita dah refresh semua ni Kita jawab soalan SPM eh Okay, saya buat kertas satu dulu eh Uh, kita cuba jawab sebanyak yang mungkin sebabnya tujuan kita nak jawab sebanyak yang mungkin ni kita nak tahu dia soalan rutin ke soalan non rutin eh soalan kibat. Okay, kalau soalan kibat uh, korang boleh buat paling last sekali. Ni eh, soalan tu korang kena pandai label. Kalau uh, kalau kita tak biasa jawab kita tak tahu soalan rutin ke tak rutin eh so ini adalah soalan rutin yang kita akan jawab hari ni malam ni kita soalan rutin. Uh, supaya nanti bila dalam exam korang tengok soalan dia tak macam yang kita buat. Okey, maksudnya itu adalah soalan non routine. Okey, bila soalan non routine korang boleh buat soalan tu last sekali. Ini sebab kadang-kadang uh, dia dia ada dua jenis tau, soalan soalan uh, tak rutin tapi senang. Ada tu soalan tak rutin, non routine tapi kibat. Okey. Dan kalau boleh semua soalan non routine ni buat yang yang Last kali, eh, Kita cuba buat soalan yang rutin dulu Soalan yang kita biasa buat eh, Dalam exam okay. Uh, kalau lepas dah siap soalan rutin semua Baru kita pergi balik soalan yang non-rutin okay, Kalau non-rutin tu um, uh, Korang uh, rasa macam korang boleh faham Soalan tu buat apa Maksudnya itu bukan kibat okay. Soalan kibat ni dia macam uh, Berlapis-lapis dalam kerja dia eh, okay. Berlapis-lapis Ataupun kena ada idea ke sikit lah dan itu biasanya soalan kehebat ni macam 2% 2% je daripada calon yang boleh jawab eh? 2% yang A plus tu uh, <laughs> okay. So um, mungkin uh, saya tahu ramai uh, ada je yang A plus ni uh, Dekat dalam, ada ada tak yang A plus dalam saya punya ni Angkat tangan sikit sampai A plus <laughs> Trial hari tu Ada ke yang A Yang A solid ada tak? <laughs> ya A solid ada? <laughs> okay. Ya yeah, ke tu? Amin. InsyaAllah ya. Nanti SPM nanti semua boleh A+. Plus. <laughs> okay. Um, so soalan, kita tengok soalan nombor satu eh. Okay. SPM 2003 ah. ni Ini, ini soalan Uh, soalan saya ni eh masa saya SPM dulu saya jawab soalan ni okey <coughs> uh, dah tentulah A plus kan <coughs> kau tak tak jadi cikgu Ahmad okey <coughs> soalan satu <coughs> diberi y sama dengan okey hitungkan okey kalau kita tengok kat sini eh um, kita punya uh, apa Y kita ni adalah dalam ada dua X eh. Tapi sebabkan kita boleh expand macam tadi. Maksudnya kita tak perlu guna UV Okay, so kita expand 70X Y sama dengan 70X Sebab kan kita tak perlu uh, uh, Guna UV eh. Kita expand Okay Okay, so apa tu? Apabila Y adalah maksimum. <coughs> okay, ingat tak aplikasi pembezaan kita tadi? Ada empat. Okay, kat mana kita jumpa perkataan maksimum? Apabila? -Y okay. 0. Alright. So, dy dx equal to zero. Okay, yang pertama tadi kita punya application is gradient. Eh? Gradient, normal, tangent. Okay, dia pasal tu. Yang kedua pasal maximum turning point, static point. Okey, itu adalah dy per dx equal to 0. Okey, so kita buat dy per dx equal to 0 eh. So 70 tolak 28 x eh. Okey, 70 sama dengan x. So x equal to 5 over 2. Okay, so dia maksimum and eh, y ni maksimum, y ni maksimum apabila x ni equal tu 5 per 2. Macam tadi yang eh, saya, saya kata kita cuba buat eksperimen tadi. X tu awak masuklah nilai apa pun, eh tetap apabila 5 per 2, y tu lah nilai paling besar yang kita boleh dapat. Eh, bila x tu 5 per 2. Okay, so kita dah jawab soalan nombor 1A. Okey, apabila uh, nilai maksimum bagi y. So berapa nilai dia tu? Okey, berapa nilai y tu bila dia maksimum? Gantikan je lah. Eh. 5 per 2 square. Okay. So ni? 175 tekan kalkulator eh. Per 2. Okey, uh, selain daripada uh, kaedah ini. Okey, yang ni sepatutnya soalan satu ni dia kena kata gunakan kaedah pembezaan. Okey, tapi sekarang dia tak, dia tak kata. Boleh tak kita guna kaedah lain untuk jawab soalan ni? Tak. Siapa ada idea? Macam mana nak cari uh, nilai X apabila Y maksimum? Oh, faham tak? Kalau kita ada ini, eh, ini, apa bentuk dia? Apa Ini adalah graf apa? Kuadratik. Eh, kuadratik. Hmm. A dia negatif. So, dia adalah maksimum kan? Hmm. eh, masam. Okay. Hmm. So, dia nak bila, bila X ni sama dengan berapa, Y ni jadi maksimum. Okay. Y ni maksimum kat sini. Okay. Okay. Um, so macam mana nak dapatkan macam mana nak dapatkan uh, titik maksimum ni? Selain oh, kita, Okay, completing the square. Okay, selain daripada guna kaedah pembezaan, eh, kita boleh guna completing the square, penyempurnaan kuasa dua eh, untuk dapatkan titik XY apabila dia maksimum. Okay, tapi completing the square method, eh, dia akan apply pada kuadratik je. Kalau kita ada kubik, kita tak boleh dah guna completing the square. Kalau kita ada polinomial lain, eh, kita tak boleh guna completing the square. So, completing the square method ni hanya untuk um, kuadratik je. Okay, awak tahu tak kita boleh buat completing the square dekat sini? Siapa pakai calculator ni? Eh, kita tengok eh, menu. Awak pergi ke... Um, equation eh okey polynomial degree 2 so kita ada negatif 14 okey kita ada 70 okey dekat sini kita dapat x5 lagi satu x kosong okey ini adalah dia punya apa dia punya pintasan kan eh dia punya punca kan roots dia Okey, lima dengan kosong. Okey, okay, tekan bawah lagi. Uh, Okey, so maximum of function ni, yeah, maximum dia apabila x sama dengan lima per dua kat sini. Okey, tekan bawah lagi. Okey, apabila y dia satu tujuh lima per dua. Okey, so kat sini bolehlah eh, computing the square method. Haa. Okay, so kalau awak dah tahu jawapan kan? So boleh je lah. So fx, okay, eh, completing the square macam ni betul dia? tambah p squared tambah q. Okay, so fx, a kita ni apa? Negatif 14. Okay, so ini adalah dia punya simetri. Ini adalah dia punya maksimum. Okay, maksimum value. Okay, ni simetri, pasti simetri kan, simetri exist kan. Okay, ini adalah minimum maximum value. Okay, so titik dia adalah 5 over 2 dengan 175 over 2. Okay, so selain daripada uh, kaedah pembezaan, eh, kita ada completing the square. Tapi dia adalah spesifik untuk kuadratik saja. So, awak boleh check lah. Okay, so sama kan? Ha, sama kan jawapan. Ha, hebat tau pembezaan ni. Eh, differentiation ni. <laughs> Sebab differentiation ni, dia boleh apply pada semua polynomial. Eh. Dia boleh apply pada linear, boleh apply pada kuadratik, pada kubik. Okay, completing the square hanya untuk uh, kuadratik sahaja. Okay, soalan nombor dua. Uh, diberi y sama dengan x squared tambah lima je. Eh. Saya tengok ada orang nak masuk tak? Um, gunakan kaedah pembezaan. Eh, use differentiation to find the small change in y when x increases from 3 to 3.01. Okay, uh, so ini adalah apa tu? Small changes eh, perubahan kecil. Okay, bila perubahan kecil kita kena ingat yang kita kena ada di delta y per delta x sama dengan y per x. Okay, so mesti guna ini. Okay, now dy per dx, so kita ada y sama dengan x squared tambah 5x. So, dy per dx equal to 2x plus 5. Okay, so dia apa tu? Increase from 3. Eh? So, masukkan yang asal Eh? 2, dia tambah 5. So, berapa tu? 11. Okey. <coughs> so, delta x plus berapa? Bila x tu berubah kan? So delta x equal to 0.01. Eh? Okay. Jadi kita nak delta perubahan kecil bagi y. Eh? Small changes in y. So maksudnya kita nak delta y. So bila nak delta y, apa kita kena buat? y sama dengan dy per dx kena darab dengan x. Darab dengan delta X. Kenapa yang tak suka-suka ni? Sekejap tengok. Banyak lagi. Okey, berapa tu? 11 darab dengan 0.01. Ini okay, jawapan. Dua sebelah 0.01 so 0.11 Ok kenapa dia kata uh, ini delta y so dah, dah jawab soalan ni eh. 3 markah okey kenapa dia kata gunakan kaedah pembezaan ada cara lain selain daripada kaedah pembezaan dapat jawapan hmm ada siapa-siapa tahu untuk dapat jawapan 0.11 ni Selain daripada differentiation, ada ke cara lain? Saya sebenarnya Ah, ha, saya sebenarnya Terima nak tanam, nilai. masukkan nilai okey, saya sebenarnya nak tanamkan konsep ni, eh. nak tanamkan konsep yang um, apa sebenarnya benda ni? Apa sebenarnya eh small changes, apa sebenarnya maximum minimum supaya apa je soalan yang susah-susah, korang uh, nampak benda tu, eh. nampak benda tu dan apa nak kena buat. Okey, so untuk yang ini ini sebenarnya ah uh, simple eh. Okay simple. So dia macam mana tu? Dia kita ada y sama dengan x kuat tambah 5x. Okey, kita ada ini eh function ni. So x ni dia berubah daripada 3 ke 3.01. Okey, ini pun berubah daripada 3 ke 3.01. Apa berlaku pada y bila dia berubah? berubah ah,

Okay, jadi berapa banyak Y ni berubah 0.1 okay, Inilah dia eh Inilah dia konsep tu uh, So macam boleh je uh, Kita kira tanpa guna kaedah pembezaan eh Tapi uh, se Tapi sebab kita ada calculator eh? Kita ada calculator Yang ini small changes ni Ini zaman dulu-dulu ni dia cipta eh Guna kaedah pembezaan sebab dia orang tak ada calculator So dia orang guna uh, delta eh So delta ni dia sebenarnya anggaran je eh. Anggaran perubahan. Okay, kalau kita pakai kalkulator memang lagi tepat lah. Eh, tapi guna kaedah pembezaan ni dia adalah anggaran. Eh, tu sebablah dia dia asalnya dia adalah anggaran. Ah, ha, macam ni. Eh, dia almost Allah delta. Eh, almost almost equal. Sebab ada je ada je yang awak akan try guna kalkulator dia macam tak dapat tepat. Eh, sebab dia sebenarnya uh, tak tepat pun. Eh, ini adalah anggaran. Okay. Tapi in case kita ni tepatlah 0.11, 0.11. So boleh semak jawapan eh. Boleh semak jawapan. Sebab kita faham konsep. Okay. Tapi um, tak boleh tau guna ini dalam exam. Eh? Ini untuk cek jawapan je. Cek jawapan boleh. Eh? Soalan ni mesti guna kaedah pembezaan. Okay. Untuk soalan nombor tiga ni. Um, ni kita kena pakai UV eh. Okay. Soalan nombor empat. Ok soalan nombor empat ni aplikasi nombor berapa? Okay, kita tengok kat situ apa? Rate kan? So bila rate ni dia mesti ada DT Eh? Kadang-kadang dia DT Okay, so soalan nak apa? Cari kadar perubahan X Maksudnya soalan nak DX per DT apa? DX DT Ha, mesti buat macam tu Supaya kita tak lari Kita tak lari daripada menjawab soalan Okay. So kita ada y sama dengan 3x tambah. Okay. So kita nak differentiate saya letak atas ni. Eh. tolak satu. So kita akan ada dy per dx sama dengan apa. Okay. So kita ada y, kita ada x, kita ada t. Kita akan buat chain rule. Okay. Apa chain rule kita nak buat? Kita boleh buat dx per dt terus. Eh, terus dapat jawapan So kalau nak terus dapat jawapan Kita akan guna formula macam mana Masukkan y lah Eh? Sebab itu je yang kita ada Okay <coughs> Okay so uh, kita akan Berpandukan formula kita ni eh Untuk dapatkan jawapan dx per dt apa Okay so kita get back balik Pada formula y sama 3x Sambil 2x kuasa negatif 1 Divided per dx sama dengan berapa 3 Tolak 2x Tolak like 2 eh. Okey, apabila x sama dengan 2 kan? Okey, jadi gantikan x tu 2. Ya. Yeah. Gantikan x tu 2, kita akan dapat berapa? 2 per 2 square. Sama dengan 4 5 per 2. Okey, untuk ini pun kita boleh check jawapan. So, kita pergi menu 1 Okey, ini kan? Eh, bukan. ni pengamiran. Uh, kalau kita ada ini, so kita nak bezakan 3x tambah 2 per x. Okey, apabila x equal tu? 2. Okey. Okay, dapat tak jawapan? 2.5 Okay, kalau tak sure 2.5 tu berapa pecahan dia Answer, tukar Oh, tak boleh juga eh Presented decimal fraction Okay, okay tak apa boleh lah 5 per 2 ni, ala 2.5 eh Sama Okay, so kita dah check jawapan kita betul Hmm Uh, so kita kat sini nak dx per dy kan formula kita Yang kita ada dy per dx Jadi 2 per Lima yeah, um, lah. Eh, terbalikkan. Yeah, yeah. Okay, dy per dt kita. Y bertambah dengan kadar malah 4. Okay, constant rate 4. So, dy per dt adalah 4. Eh, sebab y kan. Okay, so jawapan 8 per 5. Okay. Soalan nombor 5. <coughs> Laju sangat tak? Ke okey je? Okey, okey. Okey, okay. nombor lima. Um, okey, volume water V container. Okey, tu ada formula dia. Formula volume dia. H height of the water. Um, dia dituang dengan kadar. Okey, apa tu? Uh, what is put container of the rate tu apa tu? Itu maksud dia apa? Apa yang sepuluh? Apa yang sepuluh? Sepuluh. Mm. Volume. Ah uh, volume dia bukan sepuluh 10. DVD. dt Yes. D. Yes. DV per DT dia yang 10. Eh? Ha, ah, sebab itu adalah rate. Eh? Kadar dia. Kadar dia 10. Kalau tengok dia punya... Uh, dia punya hint dekat sini eh? CM cube ni adalah dia punya volume uh, okay. Ini adalah dia punya second eh? So dv per dt Adalah 10. Okay, so kita ada V sama dengan 1.3 H kuasa 3 H3 tambah 8 H. Okey, yang ini kita tahu kita boleh dapat dV per dH. Okey, soalan nak apa tu? Kadar perubahan tinggi air. Okay, rate of change of the height. So dia nak apa? dH per dT. Okey, saya prefer, eh saya prefer um, buat formula buat formula bagi DH per DT. Hmm? Tapi dia sebenarnya tak kisah eh. Awak oh, boleh boleh buat formula bagi ini, boleh buat formula bagi ini, boleh buat formula bagi ini. Okey. Uh, Cuma ni kalau buat formula bagi DH per DT, eh, chain rule dia, so kita akan ada DT, so kita akan ada DV kat sini. Eh. Okay. So nanti kita masukkan nilai ni Masukkan nilai ni terus dapat jawapan Okay kalau awak guna dv per dt Okay so kalau dia punya formula dia Darab dengan dt So kena masukkan dh ni dh ni So nanti awak kena gantikan dv per dt ni 10 dv per dh yang ini Okay dh per dt ni yang kita nak So nanti kena bahagilah eh? ah. Okay So dia macam tak kisah eh. Dia tak kisah. Hmm. Cuma saya prefer yang nombor tiga yang ini. Sebab kita terus dapat jawapan. Okay. Tak perlu nak bahagi-bahagi kan. <coughs> okay. So kita nak uh, dv per dh. Macam mana? Tiga bawa turun bawah. So tiga bagi tiga satu. h 2 Okay. Tambah lapan. Okay. So apabila h equal tu? Tu kan? Haik dia 2 dua. Ni eh, ni eh, nampak eh Dia dua So, dua kuasa dua tambah lapan Berapa ni? Dua belas Okay Hmm Eh, sebabkan so, um, kita punya formula ni perlukan dh per dv So kita kena terbalikkan dia Okay dv per dt 10 dekat atas tadi. So, jawapan 10 per 12. Iaitu 5 per 6. Ok, itu je. Ok, nombor 6 ni direct. Eh. Yang uh, ini ini kalau ada 2, 2. Kalau H, H1. Ha, uh, ini pembezaan pertama eh. Oh, jangan... Keliru dengan sonsang tau. Kalau sonsang dia kuasa negatif 1 Dia bukan kuasa lah. Eh. Dia, uh, tu kan. Ok ni sonsang eh ini bezakan Okay, kalau ada dua maksudnya kena bezakan Bezakan dua kali lepas tu baru masukkan nilai dia satu eh Okay, soalan nombor tujuh Okay, soalan nombor tujuh ni tahun 2006 So nampak kan dia macam bergilir-gilir kan keluar Eh aplikasi-aplikasi ni Ok ehm um, tepi terletak pada lengkung. Okay, so kita ada ini kita expect uh, dia bentuk kuadratik dan senyum. Eh. Hey. Yes. Kita uh, orang kat padanya Unit tak perlu. Eh, hey, uh, dalam add maths unit unit tak perlu. Okey, kecuali saya saja uh, kecuali radian dengan degree. Radian degree kena tulis. Okey, ataupun uh, untuk nombor indeks bila ada RM, bila soalan nak harga okay, uh, RM tu sebenarnya tak perlu pun tulis, tapi kalau kita tak tulis, kita akan terbuat satu satu tempat perpuluhan ni eh? kalau misalkan dia nak harga kan so jawapan awak 23.7 bila kita tak letak RM, kita ingat itulah jawapan dia, so salah okay? so, kalau kita letak RM, harga uh, kita akan nampak pelik kan, 23.7 uh, mesti ada kosong belakang, dua tempat perpuluhan Okay. So itulah yang tiga benda ni saya, saya suggest uh, degree, radian dengan RM. Itu itu wajiblah bagi saya. Yang lain-lain tu tak apa, tak kisah. Okay. Untuk fizik tak boleh kan? Ha, untuk admit senang. <tid> tak payah tulis. Okay. Okay. Admit sikit. Okay. Um, diberi bahawa kecerunan normal, okay. So kat mana ni kita jumpa perkataan kecerunan normal? Dekat Uh, yang kedua kan? Eh, yang pertama eh. Gas pertama tadi, kecerunan normal. Okey. So, kecerunan normal eh. Uh, dia bagi persamaan lengkung dan dia bagi kecerunan normal. Okey. Uh, so, macam mana nak buat tu? Maksudnya... Hmm, sekejap eh. Saya tengok dia dari sini. Okey, dia bagi kecerunan normal. Negatif -1.6 dan dibagi lengkung. Okey, soalan suruh cari koordinat P. Maksudnya kita kena uh, gerak daripada daripada kecerunan normal ni kita akan dapatkan kecerunan tangent dan dapatkan titik persilangan. Okey, daripada persamaan lengkung kita akan dapatkan gradient function dan dapatkan titik. Okey, sediap so, uh, soalan ini eh diberi uh, lengkung dengan kecerunan normal So dua tempat ni kita akan bertemukan dekat point. Eh sebab dia nak point kan. Okey, so kita cuba eh buat. Okey, daripada daripada lengkung kita kena cari dy per dx dia. Okey, so berapa ni? Nak expand ke nak buat biasa? Buat biasa pun boleh, eh. Okey, darab satu. Boleh kan? Yang bracket punya formula tu eh, dua turun bawah. Uh, kuasa tolak 1 Kemudian darab lagi dengan uh, Differentiate dalam bracket Okay So ini adalah 2x tolak 10 Okay So uh, kita ada Kecerunan normal pula eh Kecerunan normal ni adalah negatif 1.4 Okay lepas tu daripada Chart flow tadi eh, Kita kena cari tangent dulu So tangent dia adalah 4 eh dia punya Uh, connection dia bila kita darab mesti dapat negatif satu kan. <coughs> okay, terbalikkan positif yang nilai dia. tukar, tukar simbol. Okay. So macam mana ni? Apa apa hubungan dy per dx dengan kecurunan tangent? Dia adalah benda yang sama kan? Okay, dy per dx ni adalah kecurunan tangent lah. Eh? Okay, so 2x tolak 10 sama dengan 4. Jadi kita akan dapat X dia So 2X sama dengan 14 X sama dengan 7 Jadi bila X tu 7 Kan saya kata dia punya gradient function dia bergantung pada nilai X Okay So apabila uh, Pada eh Pada X equal to 7 Gradient dekat point ni Dia adalah uh, Ni Okay So let's say lah ni 7 Okay Tangent gradient dia ni, ni adalah 4 Okay Hmm <tuh> Okey, so kita dah boleh dapat koordinat P. Yeah, ni adalah titik persilangan yang kita nak tu. Okey, so macam ni dapat dapatkan Y. Siapa <tuh> dapatkan Y? Ini ada yang angkat tangan ke? Tak. Okey. Macam nak dapatkan Y? Masukkan Dalam persamaan Dalam Y kan Ya yeah. Okay. Masukkan dalam Y So Y sama dengan uh, 7 tolak 5 2, 2 kuasa 2, 2 4 okay. So koordinat Alah hai okay. 7, 4 <laughs> Kenapalah pen saya ni tak ada dakwat tujuh <Susuk> empat <unserenas> <Susuk> Kita habis pukul beg apa? 10 ke 10 sangat? 10 eh? Okay. Okay. Uh, um. okay, uh, ada lagi tak? Soalan. Um, Lengkung kecerunan Okey, soalan nombor sepuluh. Soalan nombor sepuluh. Okey, macam mana tu? Kecerunan lengkung itu X sama dengan 2 ialah 9. kita ada dy per dx. dy per dx ni apa? Gradient kan? Eh, kenapa eh? Sekat-sekat ni. per dx Okay, so ini adalah um, uh, M eh, kecerunan eh, sebenarnya tambah 5. Okay. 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 Tolonglah bekerjasama lagi 15 minit je ni. Lima, Allah. <laughs> okay. Um, so, uh, kecerunan lengkung itu di X sama dengan 2 ialah 9. Okay. Um, macam mana tu? Macam nak dapatkan nilai So, apabila X ni 2, kecerunan dia adalah? Sembilan ya. kan? Haa, ok. So, bolehlah dapat K. So, tiga kali dua, enam. K tambah lima sama dengan sembilan. Ok. So, K sama dengan? Masih baik. Dua uh, per tiga. Dua per tiga. Ok. Dua per tiga. Ok. Um, ok, lagi soalan nombor... Soalan nombor 14 Sekejap, sekejap Soalan nombor 25 lah, saya nak soalan nombor 25 Soalan 2016 Okay Okay, macam ni ni Uh, nampak tak Okay so kita ada uh, Lengkung eh Curve ni function dia Ada X kat atas ada X kat bawah So awak tahu awak kena buat U per V uh, Lepas tu dia kata uh, Straight line tu parallel to the tangent Of the curve at point P Okay maksudnya kita ada garis kat sini Eh, Yang mana dia parallel So bila parallel ini adalah berapa ni Kecerunan dia Kan bila paralel kan kecurianan sama kan 2Q Okay 2Q okay. okay So sekarang ni dia suruh cari uh, Nilai Q tu berapa Apa nak buat Okay kita buat ni dulu kan uh, Apa tu nama dia Differentiate dulu kan 2X solat 6 Per dengan X tambah 2 Ok so kita kena buat U per V Ok macam ni U per V ni So kalau uh, U Kalau U 2X tolak 6 U prime berapa? Ketua. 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 Kalau V Sama dengan X tambah 2 So V prime adalah Okay, jadi dy per dx sama dengan Macam ni. Ha. Uh, v darab yang dulu kan? 2. Tu tak? Darab dengan X tambah 2. Eh? Ni darab dulu. Lepas tu baru tolak dengan yang darab ini pula. Eh? 2X tolak 6. Okey. Per dengan jangan lupa bawah ni oh, adalah tu kuasa 2. Okey. Okay. Okey, so ini 2x tambah 4, 2x oleh 2x kosong, 4 tambah 6, 10. 10 per x tambah 2 square. Okey, berapa ini? Berapa kecerunan dia ni? Sebab kita nak samakan dengan 2q kan? Hmm, ni. Eh? Ini adalah kecerunan dia kat situ. So, x dia berapa? Apabila X ni something, kecerunan dia akan dapat 2Q. Ha. Berapa kecerunan dia? X ni berapa kita nak masukkan? P. P. Masuklah. P tu kita tahu tak nilai dia? Tak. Boleh cari Masalah. tak? Kosong. Tak dia? Dia kan X. Dia kan X something kan? X kosong kan? Ha. Boleh tak tahu X ni berapa? Boleh kita sama persamaan. Ah, okey. So pintasan x kan kena kena sentiasa ingat dalam kepala pintasan x apabila y sama dengan kosong, pintasan y apabila x eh betul tak Pintasan x apabila y sama dengan kosong. Pintasan y apabila x sama dengan kosong. Eh okey. So bila y sama dengan kosong, macam ni. So bila y sama dengan kosong, So X sama dengan Tolak 6 So tak ada pearl lah, eh X sama 2 tu dah bawa naik atas dia kosong kan Nak tunjuk ke? Yes. Tunjuk X sama 3. 3 okay. Ah, X sama 3 okay, ngam. X sama dengan 3 Sorry lah tulisan dah buruk lah Saya tak tahu lah Apa bateri pen ni habis kot okay. Tak ah. apa tak apa Tak <laughs> apa ada X um, Masukkan X3 sama dengan 10 Tiga uh, 3 tambah 2 5 kuasa 2 25 Okay, Jadi Q dapat Mana 5 saya ni okay, Q dapat Eh habis dah uat lah Okay, Q 1 per 5 Ok <coughs> okay um, Ada 10 minit lagi Kita try satu soalan je last eh? Okay uh, Sebabkan Koleh. korang Koleh. ni group grup heroes ni <coughs> uh, soalan yang kertas dua punya Ikmal lagi Ikmal Ikmal daripada sekolah mana? Interview sikit KGI KGI <coughs> Oh ya yeah ke? Oh genius ni. Okay. <laughs> Kita cuba eh. Sekejap budak genius. Sekejap eh. Okay. Sekejap dulu. Soalan yang orang putih uh cikgu. -huh, Haa kejap eh. Okay. Uh, soalan ni. Uh, uh, lupa uh, pula ada budak-budak genius dalam ni kan? Oh uh, dia. okay. Saya pun genius juga. Tapi tak sekolah jenis adalah main je. Saya dulu ni, saya dulu um, uh, 10A lepas tu pergi New Zealand uh, buat matematik. Saya degree dalam saya degree dalam maths dengan stats. Um, lepas tu masa saya buat degree in maths and stats dekat uh, University of Canterbury, Christchurch, New Zealand, uh, saya dapat first class. Masa tu dia orang dah offer dah untuk sambung Uh, buat PhD kat situ tapi sebab uh, saya punya sponsorship tak bagi eh jap mana saya punya ni <laughs> jap eh jap cikgu Cik idola <laughs> idola siapa <laughs> jap hmm. idola Adalah saya idola saya dah syam saya daripada tu okey ah uh, so kita tengok soalan soalan SPM tahun saya lah eh, tahun 2003 tu saya saya baru buat dan saya macam eh susah juga eh soalan ni saya tak tahulah saya dah boleh jawab ke tak saya tak ingat <coughs> soalan 2003 ni okey uh, tapi dulu pun taklah macam saya rasa tak dapat tak dapat jawab pun A eh, plus pula <laughs> okey uh, kita tengok soalan ni ok uh, so kita ada container oh english je takde bm uh, 0.6 0.5 so kita ada air dalam tu uh, dia kata 0.2 so apa benda 0.2 ni kita mesti letak simbol eh kita nak jawab soalan mesti letak simbol apa yang 0.2 Okay, hin dia kat sini apa? ah, ha, hin dia kat sini yeah. dia punya unit kan? Okay, so unit kat sini meter cube. So, mesti volume dia eh. s tu dia tak. Okay, so dv per dt dia 0.2. Banyak sangat buat kelas dengan budak Syam ni Sampai habis bateri <laughs> Okay ah, uh, So calculate the rate of change Of the height of the water level At the instant when the height of the water level is 0.5. So 0.5 ni adalah dia punya H kan. So apabila H tu sama dengan 0.4. Okay. So macam mana nak buat. Macam mana nak buat. So kita ada. Chain rule. rule. Hmm. Chain rule okay. So bila rate je kita, kita fikir pasal chain rule. Okay. So chain rule. Uh, kita tulis dv per d h. Okey, sekejap. Soalan nak apa? dh per dt kan? Betul tak? <tongan> Calculate the rate of change of the heart kan? Okey. So, dh per dt. Okey. Ni keluar balik ni, SPN tahun ni. Sebab dah lama tak keluar. 2003 2021. 2020 20, 20, 20, 20, 20 keluar eh. <laughs> Okay, DH per dt. Okey, so DH per dt a uh, kita nak buat chain rule. So formula dia adalah DH darab dengan dt. Okey, apa dia punya ni? D DV lah eh uh, sebab DV je yang kita ada kan. Okey, so uh, untuk uh, DV per dt kita dah ada. 0.2. So kita tak payah risau. Untuk DH per dt yang kita nak Okay, DH per DV. So, of course lah DH per DV ni tak ada. So, kita kena cari. Kita yang boleh cari adalah DV per DH. Eh? Yeah. Okay, so kita ada V 1 per 3 pi R squared H. Okay, sekarang ni kita nak DV per DH. Okay, tapi kat situ ada R. Macam mana nak buat? Satu so, so, tiga R. Ah, R. Uh, R nak masuk berapa? Ni volume, ini volume air. Ini volume air tau. Bukannya volume bukannya volume koi ni, bukannya volume container ni. Ya yeah, sebab kita nak read uh, height water kan. Bukannya height container kan. Okay, so kita nak height yang ni. Ah, ha ini, ini H ni. Ratio ni. Ah okey. So pakai ratio. Okay, sebabkan R ni, R radius kita ni, eh dia bergantung pada height. Betul tak? Okay. Macam mana tu nak bergantung pada height tu? So, kalau kita ada R, eh ni height. Eh? R, H. Okay, macam mana kebergantungan R dengan H ni? Boleh tak bagi saya R sama dengan in terms of H? Okay. Hmm, macam ni ratio yang tadi tu. Siapa suggest? Genius tadi tu. Macam mana? Oh, uh, tak perlu. Ini 0.3 kan? Okay, so kalau kalau um, 0.3 per dengan 0.5, betul pakai ratio je. Eh? Dia adalah R per H. Logik tak ratio ni? Logik. Logik kan? Hmm. So dia bergantung eh. R, R dengan H tu kalau makin kecil 0.3 0.5 tak ada nisbah dia. Hmm, okay. So R ni in terms of H adalah R equal to? 0.3 H. 0.3 H eh? 3.5 H lah kan eh? Eh? 3/5 H kan? Ha ya. Okey. So 1 per 3 Okay so ini dah ada in terms of H Dah lega dah eh, Kita dah boleh teruskan H H squared Per H Okay Okay so ini darab 3 squared eh, Squared kat luar sorry Okay, 3 skuad 9 per dengan 5 skuad 25, 25 darab 3, 75. Pi h cube. Okay, uh, eh sorry, ini belum dv per dh lagi. Okay, so ini lv eh. So dv per dh, kita dah boleh dah buat 9 kali 3, 27. Okay. so 27 per 75, pi h square. Tak? Eh, sorry, sorry, Sembilan ni Eh, yelah, betul kan Hmm, hmm, macam Oh, sembilan kali tiga Dua puluh tujuh per dua puluh lima ni Eh, jap macam ni? 3 kali 3, 9. 5 kali 5, 25. 25 kali 3, 75. Ini betul kan? Ini ke sini? Betul. Betul. Sila perhatikan. Okey, lepas tu bila differentiate with respect to h? Sembilan per dua puluh lima. Sembilan per dua Okey, okey. Okey, okey. Um, so, uh, kita nak gantikan H eh. Gantikan H ni dengan height dia yang asal. Height dia berapa? Dia kata apa ni? Height sama 0.4 kan? Okey, so masukkan 0.4 dalam ni. Dapat 0.1810 eh. Okey. Okey, dah cukup dah maklumat kita nak buat DH per DT. DH per DT sama dengan Okey, terbalikkan eh. Sebab kita punya formula ni DH per DV kan. Terbalikkan 1 per 0.1810 darab dengan 0.2. Okey, jawapan 1.105. Eh, okay. dah habis masa. Elok pula saya punya pen. <laughs> <laughs> Aduh Okay mm, So uh, Saya tak pasti kita akan Kita akan sambung lagi ke tak Dengan soalan pembezaan susah-susah Saya memang ada koleksi soalan pembezaan kebat um, Kalau nak Saya boleh bagi dekat dekat grup So kita boleh bincang kat situ Kalau perlu kita buat kelas, kita boleh buat kelas lagi sekali Budak-budak uh, jenis asrama ke? Oh, asrama Asrama so, oh. Baliklah hari Ahad. Balik eh hari Ahad ni. Oh. So tak bolehlah nak buat kelas lagi. Uh, cuma ya uh, nanti uh, nanti nanti saya masuklah mungkin kejap lagi kejap, kejap lagi je ke eh. Saya masukkan dan uh, saya masuk dalam grup. Um, okay. boleh tak saya nak ni uh, feedback kejap? Eh, kejap eh. Okay.